akan teruskan dengan ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Yang ini adalah part 2. Okay, part 2 ni, dia persamaan linear dalam dua pemboleh ubah ni, dia sama je persamaan serentak tu dalam dua pemboleh ubah. Kan kita dah belajar sebelum ni persamaan apa linear dalam dua pemboleh ubah, persamaan serentak. Kan, tu masa awak belajar form 1. Yes, form 1 awak dah belajar. Tapi yang ni dia cuma tukar linear je. Linear pula. Apa ketaksamaan. Dia contohnya macam more than, less than, more than or equal, less than or equal. So hari ni cikgu akan ajar macam mana kita nak lorek. Yang ni awak kena belajar lorek. Okay, contohlah kan. Macam ni. Okay, contoh. Kalau y, dia akan bagi persamaan y persamaan linear negative mx plus c y equal mx plus c. Okay, apa perbezaan sini adalah negatif-negatif. Negatif dengan positif. Maksudnya dia punya kecerunan. Yang ini negatif, turun ke bawah macam ni. Yang ni, yang ni positif, naik ke atas macam ni. Jadi sekarang ni awak kena tahu yang apa negatif ni arah mana dia punya tempat lorek tu. Kalau yang positif ni arah mana tempat lorek tu. Okay, okay. So macam mana kita nak tahu arah atas ke bawah dia lorekkan? Contoh yang ni, kalau equal macam ni, awak tak boleh tahulah dia atas ke bawah. Okay, ni cikgu buat contoh y more than minus mx plus c. Contohnya kalau negatif ni, maksudnya gradient kecerunan dia ke bawah kan, macam ni kan. Okay, kecerunan ke bawah. Tapi kita tak tahu nak lorek ke atas ni atau ke bawah ni. Okay, kita tengok sini. More than, okay, lebih daripada. Lebih daripada maksudnya kita kena lorek ke atas. Awak kena tengok benda ni tegak macam ni, ke atas. Ini atas. Okay, jadi inilah jawapan awak kena lorek. Lagi satu, kalau dia cakap situ y less than minus mx plus c macam ni, maksudnya dia less than, maksudnya ke bawah. So inilah ke bawah. Awak kena tengok lurus macam ni, atas, yang ni bawah. Okay. Lagi satu, cikgu nak tunjuk, kalau contoh lah kan, graf tu terkena pada paksi x, y. Okay, contoh lah x more than 3. Contoh x more than 3. Kita letak kat sini 3. Dia biasanya akan ada lah dia tulis tu. Selalunya kalau equation macam ni dia ada tulis. Tapi kalau part yang susah, dia suruh kita cari equation tu sendiri. Okay, yang ni 3 kan. More than, more than maksudnya lebih besar, maksudnya ke arah kanan. Ingat, kalau more than, kanan dan atas. Okay, tak kisah kan kalau cikgu guna bahasa Inggeris more than ni, sebab cikgu dah biasa lah. More than kanan atau atas. Okay, kalau less than, kiri atau bawah. Actually awak kena pandai tengok apa garisan ni, awak pandai baca ni, lepas tu awak kena tengok dia punya sign ni je. Okay, kalau ni more than kan, maksudnya awak kena garis macam ni, dia arah sini. Ha, macam tu. Itu dia punya lorekan. Kenapa cikgu dot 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 ni? Sebab actually cikgu nak teruskan ke subtopik seterusnya. Sebab kalau more than sahaja, the dot dot line. Kalau cikgu tulis macam ni, ni cikgu tunjuk contoh je tadi ni yang betul. Kalau cikgu tulis y more than or equal 3, contoh y. So kat y kan sini kan, sini 3 lah contoh kan.
More than or equal. So gariskan sini. Eh sorry, ni ada equal sign ni, maksudnya garisan dia tu sharp. Macam ni. Ha, macam tu. More than or equal kat atas. Kanan atau atas. Since dia macam ni, baring, of course lah atas. Macam ni. Okay. So itu je lah. Apa je lagi nak diberitahu.